Pemboleh ubah adalah satu perkara yang sangat penting di dalam eksperimen. Bagaimanakah anda mencari pemboleh ubah? Bertemu lagi bersama Cikgu Zailani. Hari ini saya akan kongsikan bagaimana untuk mencari pemboleh ubah, teknik dan kaedahnya. Mengenal pasti pemboleh ubah merupakan satu kemahiran proses sains mengeksperimen yang sangat penting. Bagaimana untuk mengenal pasti pemboleh ubah? Pemboleh ubah ialah sesuatu yang sangat mempengaruhi eksperimen. Ia mesti ada parameter dan mesti ada objek. Contoh objek ialah daun. Jadi, parameter yang sesuai untuk daun ialah bilangan atau jenis atau saiz atau warna. Jadi, pemboleh ubah yang sesuai untuk daun itu ialah bilangan daun ataupun jenis daun, saiz daun dan warna daun. Okey, sekiranya objeknya ialah pokok, maka parameter yang sesuai untuk pokok kebiasaannya ialah tinggi pokok, bilangan pokok, saiz pokok, jenis pokok atau ukur lilit pokok. Jadi, pemboleh ubah mesti sekurang-kurangnya ada dua patah perkataan dan ia mestilah mempunyai parameter dan objek. Contoh-contoh parameter ialah isi padu, masa, panjang, suhu, kuantiti dan sebagainya. Dan contoh-contoh bagi objek seperti anak ayam, kain, pokok, mentol, tuala, kereta, bola dan sebagainya. Jadi, bila bergabung parameter dan objek, jadilah satu pemboleh ubah yang sangat membantu eksperimen kita. Mari kita lihat gambar yang berada di skrin. Menunjukkan dua helai daun. Satu daun besar, satu daun kecil. Jadi, apakah pemboleh ubah yang sesuai kepada gambar tersebut? Dan pemboleh ubah mesti ada parameter dan mesti ada objek. Jadi, yang sesuai ialah saiz daun. Gambar seterusnya menunjukkan bahawa perubahan roti. Roti pada hari yang pertama dengan keadaan tumpuk-tumpuk yang sedikit, kemudian berubah menjadi keadaan tumpuk-tumpuk yang sederhana dan akhir sekali keadaan tumpuk-tumpuk kulat yang semakin banyak. Jadi, pemboleh ubah yang bersesuaian untuk gambar tersebut ialah keadaan roti. Keadaan roti ada mempunyai parameter dan ada mempunyai objek. Di sini ada tiga gambar bunga. Jadi, apakah pemboleh ubah yang sesuai untuk gambar bunga tersebut? Pertama, gambar bunga matahari. Yang kedua, gambar bunga raya. Dan yang ketiga, gambar bunga mawar. Okey, yang bersesuaian ialah jenis bunga. Jenis adalah parameter dan bunga adalah objeknya. Kita lihat sifat-sifat objek yang dikenal pasti dan bagaimana cara menulis pemboleh ubah. Okay, yang pertama sekali, ada botol besar dan ada botol kecil. Jadi, untuk menulis pemboleh ubah,
sekurang-kurangnya ada dua patah perkataan, iaitu objek dan parameternya. Botol besar, botol kecil. Objeknya ialah botol. Dan parameter yang sesuai ialah saiz botol. Okey, seterusnya. 200 gram gula dan 300 gram gula. Gula adalah objeknya. Jadi, apakah parameter yang sesuai untuk gula? Ya, betul murid-murid. Yang paling sesuai ialah kuantiti gula. Okey, seterusnya kita lihat tali panjang dan tali pendek. Objek yang dikenal pasti, tali panjang dan tali pendek. Okey, tali adalah objeknya. Apakah parameter yang sesuai untuk tali? Ya, jawapannya saiz tali. Okey, seterusnya kita lihat sifat objek yang dikenal pasti, pokok tinggi dan pokok rendah. Ya, betul. Jawapannya ialah ketinggian pokok. Seterusnya, perjalanan jauh, perjalanan dekat. Perjalanan adalah objeknya. Parameternya, jarak perjalanan. Okey, ada sekurang-kurangnya dua patah perkataan. Okey, kita lihat sifat objek yang dikenal pasti seterusnya. Dapat air dan tidak dapat air. Okey, air adalah objeknya dan parameter yang bersesuaian dapat air dan tak dapat air ialah kehadiran air. Jadi, kehadiran air adalah pemboleh ubah yang bersesuaian. Okey, seterusnya, minyak masak dan air sabun. Objek, sifat objek yang dikenal pasti ialah minyak masak dan air sabun. Pemboleh ubah yang bersesuaian? Ya, betul. Jenis cecair. Sifat objek yang dikenal pasti seterusnya, pokok subur dan pokok layu. Pokok adalah objeknya. Parameternya, keadaan pokok. Seterusnya, sifat objek yang dikenal pasti, tahun 2014, tahun 2015. Okey, semua untuk perhatian kepada semua anak-anak murid, bagi perkataan tahun ataupun masa ataupun suhu, kita gunakan penyiasatan untuk lebih memudahkan supaya sekurang-kurangnya dia wujud dalam dua patah perkataan. Jadi, tahun 2014 dan tahun 2015, pemboleh ubah yang bersesuaian ialah tahun penyiasatan. Begitu juga hari Isnin dan hari Selasa, pemboleh ubah yang bersesuaian ialah hari penyiasatan. Untuk mengawal pemboleh ubah, kita faham dan maklum bahawa pemboleh ubah adalah terdiri daripada tiga, iaitu pemboleh ubah dimalarkan, pemboleh ubah dimanipulasi dan pemboleh ubah yang bergerak balas. Apa dia pemboleh ubah yang dimalarkan? Pemboleh ubah yang dimalarkan ialah pemboleh ubah yang sama ataupun kekal. Dan pemboleh ubah yang dimanipulasi ialah pemboleh ubah yang berbeza ataupun diubah di dalam eksperimen tersebut. Dan pemboleh ubah yang bergerak balas pula ialah pemboleh ubah yang diperhatikan ataupun yang direkod ataupun yang dicatat. Kebiasaannya, kalau dalam soalan pemboleh ubah ni ada pada jadual atau petikan. Dan ingat, cara yang mudah kita gariskan dan tandakan PM untuk pemboleh ubah dimanipulasi dan PB untuk pemboleh ubah yang bergerak balas. Terdapat juga kata kunci yang penting di dalam mencari pemboleh ubah yang kita boleh kesan, yang kita boleh cari di dalam petikan
dalam soalan tersebut. Contohnya, untuk pemboleh ubah yang dimanipulasi, kata kuncinya ialah berlainan, berbeza atau diubah. Dan kata kunci untuk pemboleh ubah yang bergerak balas, kebiasaannya ialah yang dicatat atau yang direkodkan atau yang diperhatikan ataupun menunjukkan ataupun yang dilihat. Itu adalah antara kata kunci pemboleh ubah yang bergerak balas. Namun, kata kunci untuk pemboleh ubah yang dimalar pula ialah sama, serupa, semua dan setiap. Jika ada jadual ataupun carta ataupun graf, maka kita lebih mudah untuk mengenal pasti pemboleh ubah. Kebiasaannya, sekiranya jadual itu dalam keadaan atas dengan bawah, maka yang sebelah atas kebiasaannya ialah pemboleh ubah yang dimanipulasi ataupun kita tuliskan dia sebagai PM. Dan yang sebelah bawah ialah pemboleh ubah yang bergerak balas ataupun kita tulis ringkasnya PB. Dan sekiranya jadual itu dalam keadaan kiri kanan, kita pilih kebiasaannya yang sebelah kiri ialah pemboleh ubah yang dimanipulasi. Kebiasaannya yang sebelah kiri ialah pemboleh ubah yang dimanipulasi. Kita tuliskan dengan PM. Dan yang sebelah kanan, kebiasaannya ialah pemboleh ubah yang bergerak balas. Dan sekiranya ada carta palang ataupun graf, kebiasaannya graf yang berdiri yang tegak ke atas itu ialah PB ataupun pemboleh ubah bergerak balas, dan yang melintang di bawah itu ialah PM, pemboleh ubah yang dimanipulasi. Itu kebiasaannya. Mari kita jawab satu soalan untuk mencari pemboleh ubah. Okey, dalam soalan yang diberikan ini, pertama sekali kita kena gariskan dan kita kenal pasti apa pemboleh ubah. Okey, dalam satu penyiasatan lain, sekumpulan murid telah merekodkan bilangan katak yang ditemukan di habitat yang sama selama 3 bulan. Jadual 1 menunjukkan hasil penyiasatan tersebut. Jadi, bila ada jadual, maka mudahlah untuk kita menyelesaikan. Bila ada jadual, kebiasaannya, kalau atas dengan bawah, yang sebelah atas, kebiasaannya ialah PM, pemboleh ubah yang dimanipulasi. Dan sebelah bawah ialah PB, pemboleh ubah yang bergerak balas. Maka soalan ini kita dah boleh jawab, apakah pemboleh ubah yang bergerak balas? Kita dah tuliskan tadi PM dan PB. Yang bergerak balas ialah bilangan katak. Okey, betul, dah cukup ada objek dan ada parameternya. Soalan seterusnya kita lihat dan kita fahami petikan terlebih dahulu. Selain boleh dipantulkan, cahaya juga boleh dibiaskan dan diserakkan. Pembiasan cahaya digunakan dalam mikroskop untuk membesarkan imej hidupan seni dengan menggunakan gabungan ketebalan dan kelengkungan kanta yang berbeza. Gabungan ketebalan dan kelengkungan kanta memberikan kuasa pembesaran imej kepada mikroskop. Okey, daripada petikan tersebut, dia telah binakan satu jadual di bawahnya
yang mana dua maklumat telah kita perolehi seperti kebiasaan yang cikgu selalu beritahu. Kalau ada jadual seperti itu, kebiasaannya sebelah atas ialah PM, iaitu pemboleh ubah yang dimanipulasi, dan sebelah bawah kebiasaannya ialah pemboleh ubah yang bergerak balas. Jadi, daripada soalan tersebut, kita boleh selesaikan bahawa apakah pemboleh ubah yang dimanipulasikan? Jawapannya ialah, ya, betul. Kuasa pembesaran image mikroskop. Dia ada pada jadual. Pada soalan nombor 8, ini menunjukkan satu penyiasatan tentang perkembangan teknologi pembinaan bangunan. Soalan ini sangat mencabar kerana kita perlu lihat dan kita fahami gambar kedua-duanya untuk melihat yang mana satu pemboleh ubah yang bergerak balas dan yang mana satu pemboleh ubah yang dimanipulasikan. Gambar yang pertama menunjukkan tempoh masa menyiapkan sebuah rumah, iaitu 15 hari. Dan manakala gambar yang kedua menunjukkan tempoh masa menyiapkan sebuah rumah, iaitu 3 bulan. Jadi, secara tidak langsung, kita dah fahami apakah proses yang diperhatikan di situ ialah pemboleh ubah yang bergerak balas. Maka kita dapat fahami bahawa tempoh masa menyiapkan sebuah rumah ialah pemboleh ubah yang bergerak balas yang dicari. Untuk soalan seterusnya ini, kita boleh cari ataupun kenal pasti pemboleh ubahnya melalui kenyataan petikan di atas. Okey, ada kata kunci yang sesuai, iaitu berbeza. Okey, Rajah 7 menunjukkan 3 buah piramid yang mempunyai luas tapak yang sama. Piramid tu luas tapak sama. Gariskan perkataan luas tapak yang sama. Itu ialah pemboleh ubah yang dimalar. Tetapi ketinggian yang berbeza. Gariskan perkataan ketinggian yang berbeza. Di situ kita kenal pasti berbeza ialah pemboleh ubah yang dimanipulasikan. Ketinggian apa? Ketinggian piramid. Okey, seterusnya, piramid-piramid diletakkan di atas sekeping papan yang kemudian diangkat pada satu hujung. Masa yang diambil untuk piramid tumbang direkod. Dan ini juga menunjukkan masa yang diambil, kita gariskan masa yang diambil untuk piramid tumbang adalah PB, iaitu pemboleh ubah yang bergerak balas. Jadi, daripada dua kenyataan, tiga kenyataan tersebut, maka mudahlah untuk kita menyelesaikan dan mengenal pasti pemboleh ubah yang dimanipulasi yang dikehendaki dalam soalan tersebut. Apa pemboleh ubah yang dimanipulasikan? Jawapannya ialah ketinggian piramid. Murid-murid, pemboleh ubah sangat penting untuk mengeksperimen. Kerana, nombor satu, ia membantu untuk kita menyelesaikan ataupun mencari tujuan eksperimen. Yang kedua, ia membantu untuk kita membuat pemerhatian. Yang ketiga, ia juga menjadi hipotesis kepada eksperimen kita. Lebih mudah bila kita mengetahui pemboleh ubah yang ada di dalam eksperimen tersebut. Maknanya hipotesis kita akan lebih mudah untuk dijawab dengan betul.
Dan akhir sekali, pemboleh ubah sangat membantu untuk menyelesaikan kesimpulan di dalam eksperimen. Semoga anda telah mendapat pengetahuan daripada perkongsian ini dan kita boleh amalkan untuk menyelesaikan masalah di dalam kertas ujian nanti. Sebelum itu, cikgu ingin berpesan bahawa rajin-rajinlah membaca buku dan mengulang kelaji pelajaran untuk menjadi pelajar yang lebih cemerlang. Bye, jumpa lagi.